Kumpulan OK, Gamat dan Bora mendapat undian terendah pada minggu ke-10 gelanggang Raja Lawak musim yang ke-7. Bagaimanapun, ketiga-tiganya terselamat daripada penyingkiran, malah berjaya mara ke pentas separuh akhir minggu depan. Keputusan ini sekaligus melayakkan kelima-lima kumpulan termasuk Sakan dan Wala berentap dalam pusingan separuh akhir. Ini kali keempat pihak produksi mengambil keputusan untuk tidak melakukan sebarang penyingkiran. Dengan tema DK Barat dan Props, kumpulan Sakan dan Wala dilihat selesa berada di kedudukan dua teratas. Dato' AC Mizal, Saiful Apek dan Isma Alif yang tampil sebagai juri tetap berpuas hati dengan persembahan ke semua kumpulan. Tarikan baru Raja Lawak 7 ialah penampilan kumpulan Jambu iaitu Yus dan Tauke menggantikan tempat Jozan selama 2 minggu sebagai host. Jozan dijangka kembali mengecarakan pertandingan pada gelanggang akhir. Raja Lawak musim ke-7 bersiaran setiap Jumaat pukul 10 malam di saluran Astro Warna dan tayangan serentak di Mustika HD.